bagus. Saya tak tahu banyak tentang sukan. Tapi saya tahu filem tentang sukan. Kita juga sekumpulan budak-budak nakal yang bersatu untuk kalahkan musuh yang berkuasa. Dengan sedikit semangat berpasukan dan latihan, kita boleh menang. Baiklah, kalau awak rasa boleh berjaya, saya turut serta. Macam mana awak, Gus? Dalam musim sebelum ni, bendera ni berkibar menyokong pemain hebat rugby. Sekarang ia berkibar untuk yang terbaik. Saya! Macam mana dengan awak, Amity? Saya satu pasukan dengan awak. Berlari-lari dalam uniform comel. Berpeluh. Saya kena pergi. Saya rasa dia tak nak. Apa-apa pun,